Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopa Channel. Terkini sahabat-sahabat semua, pengumuman yang telah disahkan oleh Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Seperti mana kita tahu, isu panas yang seringkali diperkatakan oleh pihak media, pihak pembangkang dan siapa saja di luar sana, ya isu rombakan kabinet. Jadi hari ini ya Datuk Seri ada menyebut ya perkara ini ketika beliau memberikan ucapan ya bersama dengan warga di Kementerian Kewangan. Jadi menarik untuk kita dengar sahabat semua apa sebenarnya yang dikatakan oleh Datuk Seri. Rombakan bagaimana yang dimaksudkan itu. Jadi tanpa buang masa, saya mau kita menonton video ini bersama-sama. Apakah yang dikatakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wa salli wa sallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Ahmad Maslan, Saudara Stephen Sim, Johan KSP, Timbalan, rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita dalam perhimpunan sekali lagi. Ini kebetulan terakhir untuk tahun Masihi, melabuh tirai. Mudah-mudahan dapat membuka lembaran baru dengan lebih yakin, dengan semangat wajar. So, saudara, kita bersyukur kepada Allah Taala kerana setahun kita mengemudi bahtera Malaysia ini dengan peringkat awalnya ada sedikit gelombang biasa. Dunia kalau tidak ada gelombang dia tak mencabar. Tetapi alhamdulillah keadaan politik lebih stabil, lebih tenang. Tetapi harus kita manfaatkan untuk menjuruskan, memusatkan perhatian ke arah pengurusan ekonomi dan negara. Dan saya ucap tahniah dan terima kasih tidak terhingga kepada rakan. Dan seperti mana kita lazim tahu, Kementerian Kewangan dan perbendaharaan keseluruhannya itu adalah tunggak bagi kekuatan negara, pemerintah, dari sudut apa juga pun, dari sudut cermat, dari sudut berhemah, dari sudut kepintaran, mengemukakan prakasa ekonomi yang boleh memacu pertumbuhan yang meyakinkan, dan dari segi memantau pelaksanaan yang lebih baik. Jadi untuk itu, dengan pengalaman saya setahun di sini, saya sangat hargai keyakinan kepada Malaysia itu bertambah. Terima kasih banyak. Sudah benar saya sebut, di antara soalan ni tanya semasa pertemuan Madani di Bukit Jalil baru-baru ini. Ada yang mengatakan bahawa ini hanya peranan satu orang, Perdana Menteri. Jadi saya jelaskan. Dan saudara-saudari di kementerian tahu bahawa kerja ini satu kerja pasukan. Dari segi hasil, saya umumkan hasil. Tapi lembaga hasil dalam negeri, custom, badan-badan penguasaan yang menjalankan tugas dengan baik sehingga boleh kita mencatat jumlah yang begitu meyakinkan. Jadi terima kasih kepada semua ya, kerana catatan ini tahu baik. Dari segi pelaksanaan projek, tentu ini bahagian ya, yang pembangunan, bahagian tertentu yang melaksanakan. Dari semua bidang, itu dari sudut Kementerian Kewangan saja. Dari segi pelaburan, betul, saya ke Amerika dan minggu depan ASEAN Japan, sidang 2 hari 3 hari di Jepun, di Tokyo, ASEAN Jepun, dan kita akan jumpa juga potensi pelabur. Dan ini kerana Maida, Matrid, ya, kemudian MITI, ya, menterinya yang telah menjalankan tugas awal yang membolehkan mereka menambah keyakinan. Jadi kita harus, macam saya terutamanya, harus lebih tawaduk untuk tahu dan faham, menghadam ya, maksud badan ini, mengapa anjakan itu perlu untuk menyelamatkan negara. Saya sering menyebut bahawa potensi Malaysia ini luar biasa. Ya.
sekejap saja kita berikan gilap semula, ya, harapan. Itu pengiktirafan dunia itu luar biasa. Ya. Maknanya kita tidak punyai umpamanya mewarisi satu sistem yang secara biasa sejak zaman Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj sehingga kini negara yang dihormati dan disegani. Ya, tapi seperti biasa dalam mana-mana sejarah dia ada waktu pasang surutnya. Dan sebab itu tugas generasi kini ialah terus mengangkat martabat supaya jangan terus surut. Ya. Saya pernah himbau kupasan yang agak menarik di antara penganalisis ekonomi bila BCG kemukakan dasar atau prinsip SEDA, ya, Sustainable Economic Development Assessment, SEDA, di mana dipantau semua aspek ekonomi, pelaburan, kesihatan, pendidikan, keselesaan hidup, prasarana, semuanya dari sudut semua. Ya. Malaysia itu di tahap imbang yang tinggi, tetapi mendatar selama 20 tahun. Ya. Maknanya 2 dekad kita agak mendatar. Ya. Tidak merosot parah, tetapi tidak mengembang. Dilihat dari segi SEDA ini. Ketimbang dengan negara lain yang dari landasan dan asas yang lebih rendah seperti Vietnam dan Indonesia, tetapi dapat memacu dengan lebih pantas sebahagian asasi kita. Jadi kalau kita lihat secara objektif, ia menuntut kita membuat beberapa bukan saja penyesuaian. Saya gunakan istilah anjakan dan berulang kali saya sebut anjakan ini kadang-kadang disalah tafsir. Anjakan ini dianggap sebagai satu penyesuaian kecil-kecilan. Tidak, itu bukan anjakan. Anjakan paradigma ini bermakna a more systemic change. Ini ya teori siapa yang agak lazim arif, teori Thomas Kuhn, KUHN. Ya. Dia memulakan mengenalkan prinsip anjakan paradigm shift. Ya. Paradigm shift. Sama macam saya selalu kupas tentang bila kita hadapi masalah, bila ekonomi itu gawat, kalau sebut oleh penyair W.B. Yeats, dia kata, things fall apart, the center cannot hold. Itu maknanya kalau parah betul. Apa yang kita lakukan? Schumpeter sebut, bila ada kemusnahan ekonomi, dia lihat pengalaman di Amerika Syarikat, ya, itu dia ambil kesempatan yang dia sebut gale of creative destruction. Maknanya dalam keadaan kerusakan, kemusnahan, walaupun tak sampai ke tahap itu, tapi maknanya yang kelembaban, ya, maka dia gunakan ikhtiar baru yang lebih kreatif. Nah, itu disebut gale of creative destruction. Ya. Jangan kita kekalkan amalan lama, baik tata kelola, baik systemic corruption, baik cara kemalasan, cari menggunakan kuasa untuk menggodol kekayaan untuk kepentingan diri. Itu semua ciri-ciri yang bibit yang merusakkan. Dan sebab itu kita beri penekanan yang kuat. Dan pengalaman saya setahun di Kementerian Kewangan ni, saya lihat sambutannya alhamdulillah. Ya. Sudah tidak rasa sangat tersinggung, tetapi bekerja sebagai satu pasukan. Ya, bukan saja masa belanjawan, tapi sebelumnya bila kadang-kadang menerima teguran dengan lebih positif untuk membawa kebaikan bersama. Ya. Jadi saya harap insya-Allah dengan prestasi yang ya alhamdulillah, kita tidak boleh nafikan, ini bukan kenyataan macam kadang-kadang hambar di politik di parlimen gitu gini, tapi menurut angka dan data alhamdulillah, ya, baik pertumbuhan, baik pelaburan, baik pengangguran, baik hasil, baik inflasi, semua angka-angka yang meyakinkan. Ya. Kita masih berdepan dengan masalah ringgit, ya. Tapi kita lihat umpamanya nilai wang itu selalu jatuh bersama dengan
inflasi yang meningkat bersama dengan ekonomi yang malap. Tapi kita jatuh dalam keadaan semua faktor lain itu lebih yang alhamdulillah lebih baik ini harus mendorong kita membuktikan bahawa sebenarnya ingenuity manusia ni Allah ciptakan kita dengan maksud menjalankan tugas dengan baik dan cemerlang yang disebut itqan fil amal, ya, striving for excellence ini. Kita boleh catat yang lebih baik. Jadi mudah-mudahan tahun depan kita mulakan dengan suatu tradisi yang lebih mantap, dengan lebih teratur untuk membawa perubahan-perubahan yang lebih baik, lebih cekap. Minggu lalu saya ada perbincangan santai dengan rakan-rakan di Kementerian Pertahanan dalam negeri dan beberapa badan penguatkuasaan. Ya. Tentunya semua menuntut peruntukan lebih besar kerana kelengkapan pertahanan kita ini agak terbiar sekian lama dan sistem perolehan pun agak lemah kerana dia namanya sistem peroleh tapi tak diperolehi. Dia banyak ketirisan. Tetapi faktanya apa? Sistem itu harus dirubah, lebih transparan dan biar golongan profesional berikan pandangan dan kita nilai dari segi pendirian Kementerian Keuangan. Tetapi yang dibangkitkan oleh mereka, Datuk Johan, ialah tentang keperluan menyegerakan kelulusan. Kerana satu kelulusan dibuat bulan Disember tahun ini untuk beli katalah pesawat, dia akan sampai hanya 4. Kena segerakan, kalau tak siapkan dalam tempoh ni, tak ada cuti Christmas dan Tahun Baru. Gurau je. Saya bergurau je. Saya tahu dia orang kerja tu cukup baik, tapi saya bergurau. Kalau tak bergurau dengan sahabat siapa lagi, saya nak bergurau pembangkang, dia marah saya kan. Baik. Jadi saya harap ada satu pasukan khas ni KSP untuk pastikan semua kelulusan itu kita percepatkan, ya. Walaupun ini akhir tahun, doesn't make a difference, ya. Maknanya supaya kita berikan keputusan dan mereka teruskan kerja-kerja. Kerana ini yang saya dengar dari feedback perbincangan yang agak santai dengan pimpinan Angkatan Tentera, Polis Diraja dan beberapa badan penguatkuasaan lainnya. Baik. Itu saya nak harapkan kalau yang ambil cuti akhir tahun tu ya, sederhana je lah. Jangan dan ambil waktu itu untuk bersama keluarga, itu penting, ya. Kita selalu tahu hadis Nabi Muhammad SAW itu keluarga itu baiti jannati. Dia keluarga itu syurga. Keluargaku adalah syurgaku. Ya? Itu maknanya ketumpuan kepada keluarga itu harus diberikan. Dan selain itu saya harap kita hidupkan budaya membaca. Budaya membaca. Saya lihat di kalangan PhD lah. Saya tanya dia di mana, UKM, UiTM, ya. Ini lulus apa dia kata bahagian atas IT. Tahun bila? 2019. Sejak 2019 hingga 2023. Berapa buku baca? Belum, ada satu belum habis. Jadi saya harap walaupun kita tumpu soal keuangan, soal permainan, tapi harus sentiasa hidupkan budaya. Ni budaya membaca, ni budaya ilmu ni dia sebut dalam Quran ni budaya iqra. Iqra. Jadi dia kerana kebetulan masa cuti lah, review, baca buku. Dia beda, ya. Dalam tradisi Islam, kalau Sayyidina Ali dia kata lazzatul ma'rifah. Maknanya menimba ilmu itu sebagai satu kelazatan, tapi lazat tu ma'rifah tu kearifan kerana ilmu yang tinggi, yang baik, ya. Mengapa Sayyidina Ali sebut begitu? Kerana kalau kupasan T.S. Eliot, penyair Amerika terkenal,
dia bedakan di antara information, knowledge, wisdom. Ya. Maklumat, ilmu dan hikmah. Bukan semua information atau maklumat itu ilmu. Percambahan maklumat dengan social media itu, fitnah, pornografi. Sebab dia kata they lost in knowledge. Maknanya hilang kerana information percambahan, tidak dilatih anak-anak kita dari segi nilai. Itu Madani itu tekan nilai. Jadi dia tidak dapat tapis di antara maklumat, information yang bercambah itu, sama ada information itu penting atau benar atau palsu, dengan ilmu. Tetapi ada tahap yang lebih tinggi. Ada beda di antara ilmu dengan hikmah. Ada beda di antara ilm, knowledge and wisdom. Jadi sebab itu, mudah-mudahan kita membaca, menilai dan beramal, menunjuk kepada Allah SWT. Mudah-mudahan kita dapat kategori yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib sebagai lazzatul ma'rifah. Jadi ini pesanan sampingan kepada Kementerian Keuangan. Kementerian Keuangan ni dia kira itu je projek, berapa dapat hasil, berapa lulus, itu dia. Jadi sekali-kali saya kena bagi juga pandangan dia agak luas sikit. Dulu di Kementerian Keuangan ni, saya ingat sekali saya panggil penyanyi terkenal, W.S. Rendra dari Indonesia, Taufik Ismail, kemudian Samad Said, Osman Awar datang ke perbendaharaan. Dan saya panggil semua bankers, Gubernur Bank Negara dan semua pengurus bank ni. Jadi dia orang sebelum saya sampai tu bisik ni Menteri Keuangan nak suruh kita buat apa. Dia bagi satu. Padahal kita dalam hidup ini, dalam Madani ini, ya, dia tentu keuangan penting, perbankan penting. Ya. Siapa? Ini manusia. Sebab itu nilai manusiawi itu harus ada. Yang disebut dalam Al-Quran sebagai karamah insaniyah. Walaqad karramna bani Adam. Allah angkat darjat kemanusiaan. Kemanusiaan tentu kemampanan ekonomi, dari segi digital, transformation digital, dari segi peralihan tenaga, itu semua penting. Tetapi yang mendasari itu semua adalah nilai manusiawi, nilai insaniyah. Jadi ini kita pupuk dalam waktu yang ada, supaya dengan pahaman ini baru kita lebih prihatin. Sebab apa ekonomi kita tekankan soal yang miskin, terbiar, tersisih. Sebab apa yang kita harus juga bicara soal yang OKU. Mengapa kita pastikan anak-anak yang miskin itu diberikan juga pendedahan dan dikirim ke sekolah-sekolah menengah, sains dan asrama penuh dan sebagainya? Kerana kita bukan saja bicara soal pertumbuhan ekonomi, tapi juga faktor manusiawi dan keinsanan. Sekian tazkirah pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan jutaan terima kasih di atas amanat serta aspirasi. Terbaik sahabat-sahabat semua. Itu dia, kita pun sudah mendengar sendiri kenyataan, ucapan, motivasi dan juga aspirasi yang diberikan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi satu perkara yang saya tertarik, ya, kenyataan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim, bahawa beliau ada menyatakan ada sedikit pertambahan tapi saiznya lebih kecil kabinet kerajaan sebelum ini, katanya. Itu dia yang menarik, ya, dikatakan dan juga disahkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi tanpa membuang masa sahabat semua, sekiranya anda mau berikan sebarang komen, anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan kita tunggu, ya, pada jam 11 lebih ini, ya, akan diumumkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan rombakan kabinet ini. Alright, so terima kasih. Sehingga kita berjumpa lagi. Sekian. Bye-bye.